Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi samiil 'aliim minasyaitaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil 'alamin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qul jaa'al haqq wa zahaqal baathil innal baathila kaana zahuqa. Wa nunazzilu minal qur'aani ma huwa syifaa'un wa rahmatun lil mu'miniin. ولا يزيد الظالمين إلا خسارة صدق الله العظيم الحمد لله syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dapat jumpa lagi malam ni, dapat bersama lagi pada malam ni. Terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan yang sentiasa bersama, yang sentiasa duduk dalam circle ini, yang duduk dalam bulatan ini. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh bagi sahabat-sahabat yang memberi salam kepada saya. Alhamdulillah, Allah beri nikmat kita sihat. Allah beri nikmat kesihatan kepada kita. Jadi pada hari ini dapat lagi kita bersua insya-Allah. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, jadi pada malam ini kita nak sambung yang semalam. Kita nak sambung semalam satu tajuk yang seronok kita bincang, yang seronok kita bualkan, iaitu berkaitan dengan histeria. Histeria, tuan-tuan. Jadi histeria satu perkara yang biasa terjadi dalam masyarakat kita, tuan-tuan. Dalam masyarakat kita ni sentiasa selalu sangat ada, tuan-tuan. Selalu sangat ada. Cuma tahun lepas lah kurang sedikit sebab PKP. Bila PKP sekolah pun cuti. Jadi jarang ada, jarang ada sedikit berkenaan dengan histeria. Jadi bila ni dah nak buka balik, tuan-tuan, mudah-mudahan lama pula penggunaan asrama tak guna. Ini tips, sedikit tips tuan-tuan, sedikit tips bagi tuan-tuan dan puan-puan yang mungkin ada kawan-kawan yang ada mengajar di sekolah berasrama, ataupun anak tuan-tuan ada yang berada di sekolah asrama. Tak kiralah sekolah asrama tu bentuk bagaimana, sama ada asrama ke, asrama pelajar sekolah menengah ke, pelajar sekolah agama ke, antara ataupun asrama college ataupun asrama university. Bila mana ni dah lama tinggal, tuan-tuan dah lama tinggalkan tempat tersebut sebab tak buka, bercuti di kampung masing-masing. Tetapi nanti apabila kerajaan arahkan pembukaan semula semua sekolah, semua universiti, semua college, bila diarahkan buka semula, tuan-tuan akan mula masuk balik ke bilik tuan-tuan dan puan-puan. Satu tips yang saya nak kongsi, tuan-tuan. Satu tips yang saya nak kongsi bagi sesiapa saja yang mula-mula masuk, yang mula-mula masuk bilik, yang mula-mula masuk asrama tersebut, tuan-tuan, tolong azan. Kalau orang perempuan, asrama perempuan, biar perempuan azan. Tak apa, orang perempuan pun boleh azan. Janji dia bukan dalam keadaan period, bukan dalam keadaan ABC, bukan dalam keadaan Allah bagi cuti. Dia keadaan dalam keadaan yang bersih, ambil wuduk, pergi azan, menghadap ke arah kiblat, azan. Paling cantik 3 kali azan. Dan azan masuk saja dengan dalam keadaan wuduk dah, masuk asrama, masuk college dalam keadaan dah pun ada wuduk. Jangan baru nak masuk asrama baru nak pergi ambil wuduk. Sebelum kita langkah kaki masuk dalam bilik, dan masuk dalam bilik, sementara duduk di bawah ataupun duduk mana-mana, pergi ke bilik air sekejap, atau pergi ke pipe, atau pergi ke surau ni ke, ambil wuduk dulu tuan-tuan. Ambil wuduk dulu tuan-tuan puan. Selepas ambil wuduk, baru masuk asrama. Baru masuk asrama. Dan kalau kita hantar anak kita ke asrama, kebetulan kita orang pertama sampai, tuan-tuan. Kalau kebetulan kita orang pertama sampai dan terus saja diarahkan ke asrama, tuan-tuan tolonglah azan. Mak ayah, ayah terutamanya, azanlah. Paling bagus 3 kali. Ulang 3 kali. 3 kali azan. Tak perlu iqamah, tuan-tuan. Azan saja. Tapi kalau malah-malah buat sekali. Paling tidak sekali azan. Sebab kawasan tu dah lama, asrama tu dah lama ditinggalkan. Dan jin dia cukup suka, tuan-tuan. Jin dan makhluk-makhluk halus ni cukup suka. Kadang-kadang dia tinggal dalam rumah kita pun. Ada satu bilik tak guna. Ada satu bilik tu memang tak guna langsung. Tak masuk pun, jarang masuk. Dia ada banyak bilik, tuan-tuan. Mungkin ada 5-6 bilik rumah dia, tuan-tuan. Dan satu bilik ni dia memang tak masuk. Dia kata itu untuk bilik tetamu dan memang dia tak pernah masuk. Berbulan-bulan dia tak masuk. Jangan dibuat, tuan-tuan.
Jangan dibuat. Walaupun bilik tu bilik tetamu, tuan-tuan, at least masuk sapu. Masuk, buka, bagi angin keluar masuk. Jangan tertutup rapat, siapa pun tak boleh masuk. Siap pesan. Ni bilik ni jangan siapa-siapa berani nak masuk. Ni bilik tetamu. Tetamu pula datang sekali-sekala. Raya je yang ramai, tuan-tuan. Time raya yang paling ramai. Time kenuri, kenara, tuan-tuan, ramai ya. Selain daripada tu, tak ada. Kita saja. Bilik tadi, tuan-tuan, jangan biarkan sentiasa tertutup. Jangan biarkan sentiasa tertutup. Buka. Hari-hari pagi buka. Buka tingkap sikit, bagi angin keluar masuk. Tak nak buka tingkap pun tak apa. Buka pintu-pintu bilik tu sikit. Buka. Pergi sapu-sapu, lap-lap apa yang patut. Walaupun tak ada sampah pun. Pergilah. Sentiasa masuk. Jangan tinggalkan lama. Walaupun duduk dalam rumah kita. Hanya satu bilik. Dan tuan-tuan, bila tuan-tuan tinggalkan lama, jin cukup suka. Dia nak menumpang tidur, menumpang duduk. Tak nampak, tuan-tuan. Ha, tapi benda tu kadang-kadang dia ada dalam rumah kita. Sebab rumah kita kena gangguan, sebab ada satu bilik kosong dia sewa. Tapi tak bayar sewanya, tuan-tuan. Dia duduk sewa di situ. Ha, dia pula tak bayar sewa. Jadi kita tak tahu bahawa ada penyewa dalam tu. Jadi bila mana tetamu datang dalam bilik tu tadi, tetamu pun malam kan dia cerita. Aku rasa macam tak tahulah, tak selesa bilik ni. Macam ada benda duduk tengok. Mana tak ada, tuan-tuan. Dah ada kawan dalam tu. Kawan tu dah duduk relax lama dah. Berbulan-bulan duduk dalam tu, tiba-tiba kita masuk. Memang kena ganggu, tuan-tuan. Memang kena ganggu, tuan-tuan. Jadi sebab tu, walaupun dalam rumah kita, jangan biarkan kosong lama. Macam rumah saya ada satu store. Store, tuan-tuan. Store ni, saya sentiasa masuk. Sentiasa. Bukanlah sehari berkali-kali, tidak. Tapi at least sehari sekali. Saya akan bukakan pintu, akan naik. Satu ada store di loteng atas satu, dan satu store di bawah. Dua store lah, tuan-tuan. Saya punya ni bilik. Dua store. Tuan-tuan. Jadi, bilik tu saya sentiasa masuk. Yang atas saya masuk, yang bawah pun saya. Bawah tentu hari-hari, ya, tuan-tuan. Sebab saya suka DIY sendiri. Saya buat apa-apa, saya suka DIY sendiri. Saya buat perabot ke buat apa, saya suka DIY, tuan-tuan. Kutip, kayu-kayu pelet dulu, tuan-tuan. Masa tak sibuk sangat. Ni agak sibuk sedikit kebelakangan ini, tuan-tuan. Agak sibuk dan kita nak bergerak pun tak boleh, PKP. Kalau sebelum PKP, tuan, rumah saya di luar tu memang, tuan-tuan. Hari-hari kena menyapu sebab ngehabuk kayu lah semua. Saya suka DIY. Apa benda yang saya nak, saya akan DIY sendiri. Saya tengok dulu, tuan-tuan. Tengok YouTube. Tengok dulu, tuan-tuan. Belajar di situ, tuan-tuan. Belajar di situ. Mudah sekarang kan duduk ujung jari, tuan-tuan. Benda ni kita try and error, tuan-tuan. Try and error. Salah kita betulkan. Tu mudah, tuan-tuan. Bukan benda yang kita perlu beli macam beribu-ribu benda tu nak kena beli. Kalau salah, merugilah, tuan-tuan. Ini bila kita DIY sendiri, cari yang murah-murah, tuan-tuan. Nah, jadi saya banyak buat DIY sendiri, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan dan puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian, jadi bilik tu memang tak sunyi. Memang bilik tu sunyi. Saya asalnya kan tuan-tuan, bilik ni kan tidak, belakang dia ni saya nak buat yang ada DIY punya dengan saya punya alat pertukangan letak belakang. Tapi orang rumah tu macam tak sesuai pula sebab saya nak bercerita berkenaan dengan berkenaan dengan kematian, berkenaan dengan perubatan. Tiba-tiba nampak spana, tiba-tiba nampak pelayar, tiba-tiba nampak macam-macam heater apa semua kat perhinggan apa semua nampak kat belakang kan. Susah pula tuan-tuan. Jadi ni ustaz ni nak cerita bab hantu ke nak cerita bab pertukangan? Sebab saya minat dan saya minat dalam bidang pertukangan, sangat minat tuan-tuan. Saya banyak buat sendiri. Apa-apa yang saya rasa saya boleh buat, saya akan cuba buat sendiri. Atau gazebo kalau saya buat sendiri tuan-tuan. Wakaf tuan-tuan saya buat sendiri dalam rumah tuan-tuan. Saya buat cuba buat sendiri. Jadi tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Jadi tuan-tuan buat sendiri. Buat sendiri azan. Bila kita sampai, kebetulan kita keluarga pertama, family pertama sampai, ayah, mak ayah tengok tak ada siapa lagi, kita pergi volunteer. Ayah pergi volunteer. Ustaz, saya tak pandai azan. Belajarlah dulu, tuan-tuan. Tak pandai. YouTube kan banyak. Azan, tuan-tuan. Azan lah. Ustaz, saya tak pandai lagu. Siapa suruh lagu, tuan-tuan? Kita suruh azan, ya, tuan-tuan. Lagu, tuan-tuan, hentam kromo pun tak apa, tuan-tuan. Kalau ada lagu, lebih sedap. Lebih sedap bunyinya. Yang penting kita azan dulu, tuan-tuan. Tak perlu nak berlagu-belagu pun tak apa. Straight je. Allahu Akbar, Allahu Akbar pun tak apa. Tapi kalau pandai lagu, tariklah sikit, tuan-tuan. Kalau pandai berlagu. Jadi, tuan-tuan, bapa muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian.
Ini perkara pertama perlu tuan-tuan buat. Kalau tuan-tuan yang hantar dan tidak ada siapa-siapa lagi yang dah sampai, tuan-tuan tolong azan dalam bilik asrama dia. Tanya anak mana arah kiblat. Kalau anak pun tak tahu arah kiblat, nanya lah tuan-tuan. Kalau tak tahu arah kiblat, mana-mana pun tak apa. Mana-mana pun tak apa kalau tak tahu arah kiblat tuan-tuan. Azan. Sebab kita dah lama tinggal, anak-anak kita dah lama tinggal kosong. Mungkin ya ada cikgu masuk, mungkin 2 bulan lepas cikgu ada masuk. Mungkin tukang sapu ada masuk beberapa hari lepas sebab nak kemaskan bilik tersebut, nak kemas asrama tersebut. Tapi at least pergi azan. Diorang masuk, diorang tak azan pun tuan-tuan. Jadi tuan-tuanlah yang kena azan. Ataupun pesan pada anak, kalau kebetulan ayah tak boleh nak masuk, tak boleh nak hantar, mak yang hantar, di dalam tu nanti kalau dah ada kawan sampai, tolong azan. Pastikan yang nak azan tadi ada wuduk. Dan bagus yang tuan, siapa-siapa yang nak masuk saja asrama yang baru tu tadi, yang dah lama ditinggalkan tuan-tuan, mungkin hampir setahun dia kosong. Mungkin hampir setahun dia kosong tuan-tuan, ataupun beberapa bulan dia kosong tadi tuan-tuan. Memang dah ada dah tuan-tuan. Dah ada dah. Dia tak perlu lama tuan-tuan, 2 minggu ke? 2 minggu saja kosong. Tidak ada penghuni dalam bilik tersebut, cukup 2 bulan je tuan-tuan. 2 bulan apa? 2 minggu. Cukup 2 minggu je tuan-tuan. Cukup 2 minggu tuan-tuan tak masuk, insya-Allah ada dah tuan-tuan. Ada dah tuan-tuan. Kalau kita tak masuk tuan-tuan, sebab itulah kena masuk. Kena masuk tuan-tuan. Sebab apa? Untuk elakkan daripada ada benda lain. Ada benda lain dalam tu. Itu yang kita nak elakkan tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian, pada malam ni sebenarnya saya nak cerita. Itu tips lah tuan-tuan. Tips. Sebab anak kita dah mula nak sekolah ni tuan-tuan. Kerajaan dah mula nak buka persekolahan. Jadi, tuan-tuan, itu antara yang perlu dia buat. Tuan-tuan, saya ulang. Sebelum masuk asrama, wuduk. Pastikan anak kita ada wuduk tuan-tuan. Yang kedua, kalau dah masuk asrama, kalau kebetulan tidak ada orang lain, kita yang ada azan. Biar kita tak apalah, untuk orang lain juga, untuk anak-anak kita dan untuk anak-anak yang lain, kita tolong azankan. Paling bagus 3 kali ulang. Ulang 3 kali paling bagus. Ataupun tuan-tuan azan sekali pun sudah memadai. Paling tidak azan dulu. Waktu nak azan tadi, pastikan tingkap semua buka, pintu semua buka. Tak perlulah pergi bilik sebelah sampai semua bangunan tuan-tuan nak azan. Tak perlu. Bilik anak kita nak duduklah tuan-tuan. Hak tempat lain tak apalah, orang lain buat tuan-tuan. Paling tidak bilik anak kita, pastikan dia dah clear, pastikan dia selamat. Kita nak tinggal pun tak gundah gulana, tak gedebuk-gedebak tuan-tuan. Kalau tidak nak tinggalkan anak pun gedebuk-gedebak. Sebab apa tuan-tuan gedebuk-gedebak? Sebab kita rasa tak selesa. Berdebor dan duk-duk-duk air. Rasa macam tak selesa je anak duduk sini. Tapi hilangkan. Hilangkan rasa ketidakselesaan tadi tu. Hilangkan tuan-tuan. Dengan kaedah, kita azan. Azan di tengah-tengah dia tuan-tuan. Azan di tengah-tengah. Azan agak kuat. Buka tingkap, buka pintu. Tingkap kalau banyak, buka lah lebih sikit tuan-tuan. Supaya kalau ada apa-apa dalam tu, dia tahu. Ni, land of the Lord dah sampai. Tuan tanah dah sampai. Jadi paling tidak benda tu akan keluar tuan-tuan. Benda tu tidak akan keluar. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian, dan kalau salah satu kaedah lagi tuan-tuan, semalam saya cerita kaedah tepuk. Kaedah tepuk tuan-tuan, nak sedarkan. Dan ada satu kaedah lagi, azan. Orang tengah-tengah histeria tuan-tuan, tuan-tuan azan kuat-kuat. Itu salah satu juga. Tapi kena kuat lah. Kalau ada mikrofon, dudukkan mikrofon. Baca, guna azan, gunakan pembesar suara. Guna mikrofon tuan-tuan. Bagi dengar kuat dalam satu dewan tuan-tuan. InsyaAllah tu pun boleh reda juga tuan-tuan. Itu pun boleh reda juga. Dan seterusnya tuan-tuan, pada malam ini, yang kita nak bincangkan lebih sedikit ialah tanda-tanda. Tanda-tanda awal, orang tu nak mula kena histeria. Tanda-tanda awal, dia ada tanda-tanda tuan-tuan. Dia bukan terus jadi tak. Dia ada beberapa tanda-tanda utama. Bila mana dia rasa benda ni, insyaAllah dia jadi. Terutama tuan-tuan yang rasa ni, yang dah biasa kena histeria. Dia dah biasa kena histeria tuan-tuan. Dia mungkin sebelum ni pun pernah kena histeria. Orang ni, tuan-tuan tanyalah dia, sebelum kena nampak apa, rasa macam mana.
Okey, ini rasa-rasa, ini perasaan orang yang kena histeria sebelum kena, ini yang terjadi, tuan-tuan. Apa dia? Yang pertama sekali, dia ni sama tuan, saya masukkan ini tuan, yang semasa terjadi dan di awal sebelum kejadian, sebelum kena histeria dan juga yang sewaktu kena histeria. Okey, kalau yang sebelum kena histeria tuan-tuan, dia akan dengar rasa hiba. Dia tak tahu perasaan dia. Tiba-tiba dia rasa hiba tuan-tuan. Dan dia rasa macam nak menangis. Hiba dan nak menangis. Terutama bila dia ada dalam majlis ilmu yang penceramah tadi baca ayat-ayat Al-Quran, baca ayatul kursi. Dan lebih-lebih lagi kalau majlis ilmu tersebut cerita berkenaan dengan perubatan tuan-tuan, dia lebih mudah nak kena. Ha, tapi walaupun tidak ada cerita buat perubatan, tapi dia duduk di asrama dengan kawan-kawan dia, dia ada tanda-tanda awal. Biasa dia akan rasa hiba. Antara je lah tuan-tuan, yang mana satu Allah Alam. Dia rasa hiba, rasa sedih, rasa sayu. Dan dia nak menangis je tuan-tuan. Dia nak menangis. Kadang-kadang memang dia menangis pun. Dia menangis. Sehingga kadang-kadang menangis teresak-esak tuan-tuan. Kawan-kawan dia jadi takut, panik, pelik tuan-tuan. Pasal apa kawan dia, dia menangis, tak ada apa. Bila pegang-pegang-pegang pula, wah, dia jerit tuan-tuan. Bila jerit tuan-tuan, kalau kebetulan kawan yang lain tu ada lemah semangat juga, dengan kawan-kawan lain pun habis kenal tuan-tuan. Ini kalau berkaitan dengan jin. Kadang-kadang bilik belakang tempat kumpul kain baju. Yelah, tempat kumpul kain baju ke apa. Apa-apa bilik lah tuan-tuan. Apa-apa bilik, pastikan tuan-tuan masuk. Masuk at least 2-3 hari sekali lah. Kalau tak boleh nak masuk hari-hari, at least 2-3 hari sekali buka pintu bilik, buka tingkap sikit, selok langsir, bagi udara dia keluar masuk tuan-tuan. Kalau rumah tuan-tuan puan banyak bilik, rumah saya ustaz banyak bilik, rumah saya tak banyak tingkat, ada 2 tingkat je, tapi ada 10 bilik. Mana kita tahulah rumah dia besar, jadi dia ada 10 bilik. Berapa yang guna? Satu je ustaz yang guna, yang 9 lagi tu untuk anak-anak balik. Tuan-tuan, ada jenis lagu ni tuan-tuan. Mak ayah dia alert di mana anak bini nak balik tuan-tuan, dah sediakan. Ni bilik Han, ni bilik Abang Long, ni bilik Kak Long, ni bilik Kak Ngah, ni bilik Ucu. Tuan-tuan, contoh tuan-tuan, dia dah ada bilik siap-siap tuan-tuan, ada bilik. Jadi bila anak-anak balik tambah raya, apa kat berkumpul lah, ada bilik masing-masing tuan-tuan. Tapi yang gunanya satu bilik je, mak dengan ayah tuan-tuan. Jika mak ayah ada lagi tuan-tuan, mak ayah je yang guna. Yang lain tak guna tuan-tuan. Tak guna yang lain. Jadi bilik tu tutup saja. Jadi at least 2-3 hari sekali buka. Buka pintu bilik, buka tingkap tu bagi udara, pengaliran udara tu biar keluar masuk tuan-tuan. Jadi jin tu pun tak sempat nak duduk lama. Masuk-masuk baru masuk nak enjoy dalam tu tuan-tuan. Baru masuk nak enjoy dalam tu tuan-tuan. Tiba-tiba tuan dia masuk, kita masuk. Oi, ada tuan rupanya, ingat tak ada tuan. Dia pun lari dan belah tuan-tuan. Dia pun tak tunggu tuan-tuan. Dia pun tak tunggu tuan-tuan. Tapi kalau kita biarkan lama, 2 minggu tuan-tuan, 2 minggu saja tuan-tuan. Ini PKP lama tuan-tuan, asrama, pastikan tuan-tuan puan buat. Pastikan buat. Pastikan. Saya ulang banyak kali ini tuan-tuan supaya tidak ada penyesalan. Dah dengar dah ustaz cakap tapi tak buat. Nasib tuan-tuan lain tu tuan-tuan. Saya dah bagi tahu dah, saya dah cerita dah, saya dah kongsi dah tuan-tuan. Kena buat tuan-tuan. Lebih baik buat. Biarlah. Kadang-kadang ada hak jenis tak percaya tuan-tuan. Hak jenis tak percaya, apalah history, apalah piazan. Lantak dia tuan-tuan, bukan anak dia. Kita lindung anak kita. Dalam masa yang sama, bila kita azan dalam bilik tadi, bukan sekadar anak kita tuan-tuan, anak orang lain pun kita tolong juga. Mungkin ada daripada kalangan mak ayah ni yang tak percaya. Mungkin ada daripada kalangan guru-guru yang tidak percaya dengan benda ni. Sebab orang, itu hak orang. Hak masing-masing tuan. Kita tak boleh suruh dia percaya. Eh, hang kena percaya. Tapi kita orang beriman, wajib percaya sebenarnya. Dah ada sebut dalam Quran, perkara-perkara gaib. Perkara-perkara gaib. Jin ni perkara-perkara gaib tuan. Jadi benda tu betul-betul wujud. Sihir. Cinta sihir tuan-tuan. Ada orang tak percaya dengan sihir. Ada orang tak percaya dengan kes-kes sihir sakon. Dia tak percaya pun. Dia kata mana mungkin ada lagi dunia moden. Dunia akhir zaman ni mana nak ada. Moden ni guna telefon pun tak ada lagi. Kadang-kadang kita malah nak cakap iyalah. Tak apa. Saya jawab elok tuan-tuan. Saya tak suka melenting. Tapi tuan-tuan, bila dah lama-lama-lama, cakap tak apalah.
Tapi tuan tak kena batang hidung, tak apa kalau kena batang hidung ni susah ha. Kita bagi ayat fairly je tuan-tuan. Saya tak suka melenting-lenting dan tak suka nak cari gaduh tuan-tuan. Paling mudah. Tak suka, ikut dia lah, ikut dia. Dia kata hang aku hang kubur lain, aku kubur lain. Ah ha, ikut hang nak kubur hang tak apalah. Tapi aku takut kubur hang duduk sebelah kubur aku. Kadang-kadang saya gurau tuan, saya gurau. Saya cakap bila banyak gini, alah hang banyak cakap lah, hang kubur lain, aku kubur lain. Dah aku takut kalau kebetulan kubur hang sebelah kubur aku. Takut jugalah kita ni cuba jaga. Takut tengah-tengah tidur lena kan, dengar hang kena balun. Mesti dia akan belah tuan. Dia akan belah lagu tu tuan, tak nak sembang dengan kita. Jadi tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat dirahmati Allah sekalian. Ini pesanan saya lah. Pesanan saya, tips tuan-tuan yang nak balik anak, balik asrama, balik kolej, balik universiti, cuba buat. Cuba buat insya-Allah. Mudah-mudahan kita terlindung. Okey, apa lagi tuan-tuan? Sakit perut. Sakit perut. Dan sakit perut tu bukan sakit perut nak berok, bukan sakit perut nak buang air. Dok tuan-tuan. Dia sakit perut tadi dia tahu. Dia memulah tu lain. Dia memulah air, aku sakit perut ni macam sakit perut nak kena ni dia. Nak kena dia maknanya tuan-tuan dia dah biasa, dia dah pernah kena ataupun biasa memang dia kena tuan-tuan. Dia rasa memulah perut ni. Tak selesa. Dia rasa macam mana tuan-tuan sebut bahasa dia. Kalau berok ada satu bahasa tuan-tuan. Berok dia ada satu bahasa. Kalau kampung saya ada sebut semamak tuan-tuan. Rasa serabut perut. Serabut perut rasa semamak. Rasa semamak. Jali faham ni? Jali faham lah. Ramai yang tak percaya Ustaz. Orang lama pun tak percaya. Memang tuan-tuan, ada orang tak percaya. Ustaz, kalau kita pergi holiday 2 minggu tinggalkan rumah, kita kena azan juga. Itu lebih bagus. Tuan Zai atau Puan Zai, itu lebih bagus. Contoh bercuti. Kita pergi holiday, sama ada balik kampung ke, pergi overseas ke, tak kira lah tuan-tuan. Lama. Seminggu lebih, dekat 2 minggu kita tinggalkan rumah kosong. Kucing pun tak ada tuan. Kita pergi letak kat hotel kucing. Sebab kucing sekarang pun ada hotel tuan. Pergi letak kat hotel, kucing pun tak ada kat rumah tuan. Jadi kalau lama, lebih baik buat. Lebih baik buat. Tak ada wuduk pun tak apalah, paling-paling tidak azan. Masuk rumah, suruh suami masuk dulu. Suruh orang kuat masuk dulu. Biasa orang lelaki lah tuan, suruh orang lelaki masuk dulu. Dan pesan sama ada anak ke pada suami ke tuan, pesan abang masuk dulu bang. Bagusnya bang, abang ambil wuduk dulu bang. Tu paling bagus. Ambil wuduk dulu. Ambil wuduk dulu tuan-tuan. Lepas tu suruh suami masuk, buka semua pintu bilik. Kalau rumah kita ada 3 tingkat, 3 tingkat lah buka semua pintu. Dan tingkat-tingkat tu buka sikit-sikit-sikit-sikit tuan-tuan. Buka sikit-sikit. Duduk di tingkat tengah. Mana duduk di tingkat 2. Kalau rumah ada 3 tingkat, duduk tingkat 2 tuan-tuan. Rumah sendiri. Bukan rumah apartment, rumah orang lain. Rumah sendiri tuan-tuan. Rumah sendiri. Ada tuan-tuan, saya tengok rumah sendiri yang saya pergi tuan-tuan. Ada yang 3-4 tingkat pun ada. Dia punya sendiri. Kondo tuan-tuan. Kondo mewah tuan-tuan. Kondo mewah. Dia punya rumah 3 tingkat, 4 tingkat. Siap ada lift. Ada lift dalam rumah tuan-tuan. Kondo dia. Dan ada juga rumah yang penthouse. Kalau penthouse ni 2 tingkat tuan-tuan. Biasa yang penthouse ni atas. Rumah yang paling atas sekali tuan-tuan. The penthouse tuan-tuan. Biasa tu 2 tingkat. 2 tingkat okey lagi. Tapi kalau 3 tingkat tuan-tuan. Kalau 3 tingkat, tuan-tuan duduk di tingkat 2 yang tengah tuan-tuan. Yang tengah. Azan kuat. Azan kuat di situ tuan-tuan. Azan kuat-kuat bagi semua bilik agak-agak dengar. Masuk suara azan tu tadi tuan-tuan. Ataupun dalam rumah dia ada security center tuan-tuan. Kadang-kadang dia ada dia dah siapkan rumah dia tu dengan pelbagai tuan teknologi, siap ada mikrofon, dia buat macam mall tuan. Ting tong tekan tuan. Ting tong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada pelanggan yang hormati. Dia sebut pelanggan. Ting tong tekan. Allahu akbar, Allahu akbar. Azan perlahan je, tapi satu rumah dengar tuan. Yang ni saya biasa buat kalau di pejabat-pejabat tuan. Kalau dia sama ada pejabat swasta atau pejabat kerajaan. Biasa pejabat swasta kan, pejabat swasta. Ataupun dalam mall. Saya pernah dalam mall tuan-tuan. Kita azan. Sebab mall tu ada masalah teruk tuan-tuan. Dan masalah teruk. Bukan sikit, teruk tuan-tuan. Dia kena gangguan dia. Lalu sebelum mall tu dibuka tuan-tuan. Pagi-pagi. Pagi-pagi sebelum mall buka tuan-tuan. Dalam jam 8 bis dia dah sampai. Dah sampai. Pekerja mungkin dah ada sampai lah tuan-tuan. Pekedai-pekedai dah ada sampai. Tapi dia belum open untuk pelanggan.
Kita pergi bilik center dia tuan-tuan, bilik kawalan dia, duduk di situ, kita azan di situ tuan-tuan. Kita azan di situ. Jadi bila azan di situ, satu mall dengar suara azan kita. Jadi bila mall ni tuan-tuan, kita akan pesan mana tingkat-tingkat yang dia boleh buka, buka tingkat lah tuan-tuan. Pintu-pintu yang mana boleh buka, buka sikit-sikit pada pengurusan dia. Jadi itu paling mudah. Kita gunakan mikrofon, gunakan pembesar suara. Tak perlu kita nak pergi satu tingkat, ui mati yo tuan-tuan. Kalau nak pergi satu tingkat lah. Mall tu pula dekat 1 kilometer tuan-tuan. Allah Akbar tuan-tuan. Setengah kilo punya panjang mall dia, 500 meter panjang, hujung sana hujung sini. Nak jalan kaki satu kedai, satu kedai, satu kedai. Lepas tu ada 6 tingkat pula tuan-tuan. Ha, jenuh tuan-tuan. Pergi center, ambil jalan mudah dah tuan-tuan. Ambil mudah dia. Pergi center, pakai mikrofon, azan. Mudah lah tuan-tuan. Tak perlu nak kita nak pergi by floor tuan-tuan. Oh letih tuan-tuan kalau by floor tu. Semput tuan-tuan. Bawa 10 orang semput tuan-tuan. Jadi kita guna akal lah tuan-tuan, guna akal. Jadi pergi azan digunakan. Gunakan ni ya. Pada Majlis B. Adalah tuan-tuan, ada mall. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Ini kaedah tadi tuan, antara kaedah yang kita boleh buat semasa kita nak datang tempat baru, nak masuk tempat baru. Ada setengah-setengah orang nak masuk rumah tuan, nak masuk rumah. Dia baru nak buat rumah tuan, baru nak masuk, baru nak buat. Tuan buat clearan awal-awal. Kalau rumah tu awal-awal tuan belum bangun lagi tu lagi bagus. Baru tapak. Tapi pastikan memang dia nak buat dah lah tuan, memang nak buat dah. Baru tapak saja. Yang pertama sewaktu dia tolak tanah. Tanah dah tolak siap. Dah tolak siap, baru nak naik cerucuk, baru nak naik dia punya tiang. Dia punya plan dah mula buat, dia punya beam dah mula ada tuan-tuan. Waktu tu kita dah boleh mula pagar tuan-tuan. Dah tahu tanah dia. Guna garam. Garam tadi tuan-tuan, kita boleh buat pertama. Nanti bila dah siap. Saya suka kalau orang jemput, saya baru nak buat rumah, belum ni nak buat clearan tanah dulu. Oh saya cukup suka tuan-tuan, bila pergi tuan-tuan. Tanah dia baru tolak saja. Kita tandakan mana dia punya kawasan. Dia tanda tuan-tuan. Saya duduk di tengah-tengah laman rumah tadi yang belum ada rumah. Tanah kosong tuan-tuan. Tanah kosong tuan-tuan. Kita azan. Azan tanah kosong tadi. Dengan niat mudah-mudahan jika ada apa-apa di kawasan tersebut, beralih tepi, beralih tepi. Ini tuan tanah dah datang. Nanti bila rumah tu dah siap, sebelum diduduki tuan-tuan, sebelum dia duduk dah siap basuh, dah siap apa semua tuan-tuan, sebelum dia masuk duduk, saya akan pergi sekali lagi. Bila pergi sekali lagi ni, hari ni kita buat lebih tuan-tuan dengan solat hajat. Biasanya kita buat doa selamat sekali tuan-tuan. Walaupun tak ramai, walaupun 3-4 orang, kita akan buat sekali terus. Dengan solat hajatnya, dengan bacaan yasinnya, kita akan buat dulu. Lepas tu nanti dia nak buat doa selamat lain, nak panggil orang masjid, panggil orang surau, lebih bagus tuan-tuan. Lebih bagus. Saya biasa saya suka macam tuan-tuan. Jadi awal-awal kita dah buat. Biasanya kalau rumah dibuat awal-awal begini tuan-tuan, insya-Allah susah nak ada gangguan sebab daripada awal kita dah mula buat dah tuan-tuan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Jadi kita berbalik kepada dia tadi, dia rasa apa? Dia rasa dalam perut tuan-tuan, sakit perut. Bukan sakit perut nak buang air dak tuan-tuan, bukan sakit perut nak berak, bukan sakit perut nak buang air dak. Sakit perut tu dia rasa serabut tuan-tuan, serabut perut. Macam mana tuan-tuan nak cerita tuan-tuan? Serabutlah tuan-tuan, serabut perut. Dia bukan sakit dan tak, bukan sakit nama air. Sakit serabut perut. Kalau tempat saya panggil semamak dah kan. Ni kampung saya. Oh semamak perut lah. Semamak dia tersebut. Saya sebut tuan-tuan. Kalau saya dengan geng saya mungkin keluarlah bahasa ni tuan-tuan. Semamak. Mungkin janin faham lah kot. Jadi orang selama. Orang selama lebih kurang lah bahasa tuan-tuan. Semamak perut tuan-tuan. Semamak. Semamak ni tuan-tuan kita rasa runsing. Kita rasa rimah. Tuan-tuan. Semamak. Jadi tuan-tuan dia rasa tak selesa perut, dalam perut dia rasa tak selesa. Dia mula daripada perut. Lama-lama dia dah tak boleh kontrol, dia lose kontrol. Bila lose kontrol habis. Itu yang dia jerit apa semua tuan-tuan. Okey, seterusnya apa lagi? Dia rasa sesak nafas. Dia tarik nafas dia. Dia bukan semput, dia tidak ada masalah semput, tidak ada masalah asma, semua tak ada. Penyakit tu dia tak ada. Tapi bila dia nak kena tadi tuan-tuan, bila nak kena histeria, dia rasa dah. Dia tak ada sakit jantung pun, tapi dia rasa. Dia tak dapat teruk. Dia cuba kontrol, tapi biasanya tak boleh kontrol tuan-tuan. Biasanya tak boleh kontrol. Apa lagi? Sakit kepala. Dia rasa mula berdenyut. Dia rasa macam orang ambil hemo. Tung kepala dia tuan-tuan. Ambil hemo ketuk kepala, dia rasa lagu tu sakitnya tuan-tuan.
Kemudian apa lagi? Pernafasan dia. Pernafasan dan jantung dia. Dia bukan semput. Tak semput. Tapi dia ada masalah tadi bila dia nak kena histeria. Ataupun dia lah terus tak sedar lah. Ataupun dia nampak lembaga-lembaga. Entah. Oh, semamak serabut perut usaha. Ha, tu lah. Ha, dia kalau bahasa saya sebut semamak lah. Semamak serabut perut. Ha, tu dia cukup tu. Oh, semamak serabut. Semamak lah serabut perut semua. Tengok ha ni tu. Tengok ha ni gemari-gemari ni. Jalan sana jalan sini ni semamak perut. Ha. Bahasa kampung saya tuan. Teruk betul lah tuan. Tapi itulah bahasa. Tapi tuan-tuan unik kan tuan. Orang lain mana ada bahasa gitu tuan. Tak ada. Kalau daerah Perak ni ada beberapa kawasan. Bahasa Selamor, Ijuk, belah-belah tempat saya, Lenggung tuan-tuan. Gerik, Pangkalan Hulu. Ni semua antara bahasa-bahasa yang lain sedikit daripada yang lain tuan-tuan. Terutama Lenggung, Gerik, Ijuk, Selamor. Dan belah Pangkalan Hulu. Ni bahasa dia memang lain sedikit. Belah kepada Patani sedikit tuan-tuan. Semamak sabuk perut. Semamak. Saya suka ulang tuan-tuan. Sebab mungkin tuan-tuan pertama kali dengar. Apalah ustaz ni bahasa. Tapi itulah bahasa kami tuan-tuan. Kalau duduk ke kampung. Sebab tu kadang-kadang saya balik rumah tuan-tuan. Bila kena time raya tuan-tuan. Bila balik. Kadang-kadang saya kena jadi translator. Penterjemah kepada dia tuan-tuan. Bila orang tua pula cakap ayah saya terutama tuan-tuan. Ayah dia lagi dia cakap pekat tuan-tuan. Lagi pekat-pekat sungguh tuan-tuan. Kalau ayah saya tuan-tuan. Contoh dia kalau kena bahasa-bahasa yang kampung asal dia tuan-tuan. Kalau Lenggung juga tuan-tuan. Tapi walaupun Lenggung tapi dia ada bahasa yang lebih pekat lagi. Bahasa yang lebih deep lagi. Lebih dalam lagi tuan-tuan. Lebih pekat lah tuan-tuan bahasa. Ada tuan-tuan lah. Cibok dia sebut tuan-tuan. Nanti dia cerita tuan-tuan. Tak habis lah cerita buat tu tuan-tuan. Okey, itu antara dia. Apa lagi? Kadang-kadang sementara dia nak kena ataupun dia dah kena pun tuan-tuan. Ada dia punya tanda-tanda yang lain. Antara dia menjerit. Menjerit dah kena tuan-tuan. Dia mari semamak perut ni, serabut perut ni tuan-tuan. Serabut perut, semamak perut tuan-tuan. Oh, wah, dia jerit. Ah, dia jerit tuan-tuan. Dia jerit kuat-kuat. Di mana dia kena dalam tu. Kena dalam tuan-tuan. Kena histeria. Cuma dia serabut perut tadi tu sebab apa? Sama ada dia stres ke, sama ada dia macam-macam tuan-tuan. Macam-macam. Sama ada dia memang ada masalah. Ataupun dia hanya nak mencari publicity. Hanya nak mencari sedikit perhatian. Pun ada juga. Bukan semuanya disebabkan oleh jin. Tanda-tanda ni merangkumi sama ada dia tu ada masalah jin, ada gangguan ataupun tidak tuan-tuan. Jerit-jerit. Tak seperti ada jin. Kadang-kadang dia memang suka jerit-jerit tuan-tuan. Dia suka jenis-jenis tazen. Mok kita tuan-tuan. Mok kita. Kita zaman kecil-kecil tuan. Asyiklah mok kita jadi tazen. Sekarang kita pula tuan-tuan jadi tazen. Mana tak tazen tuan. Kita pekik rumah nombor 2 tuan-tuan. Rumah nombor 20 pun dengar tuan-tuan. Tazen tuan-tuan. Bangun pagi-pagi. Terutama senyap sunyi tuan-tuan. Lepas subuh. Orang pun tak apa nak bangun lagi. Dia dah tazen tuan-tuan. Kerana kesian mak-mak tuan-tuan. Kesian orang perempuan jadi tazen. Suami masih terbongkang. Kadang-kadang tidur lagi tuan-tuan. Tak adil betul. Tuan-tuan dan perempuan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Dan ada kadang-kadang. Bila mana dia dah mula kena histeria. Bila mana dia mula kena histeria. Kadang-kadang dia bercakap. Dengan bahasa orang lain tak faham. Orang lain tak faham. Dia kena histeria. Tapi tuan-tuan, kalau diikutkan asal, dia bukan histeria sebenarnya. Dia bukan histeria. Biasanya yang bercakap bukan-bukan ni tuan-tuan. Bila dia duduk dalam satu majlis, program ilmu, majlis ilmu, baca ayat Quran, dia boleh kena. Sebenarnya dia mungkin ada masalah sihir. Mungkin keluarga dia kena sihir, tempiah kena kat dia. Bagi anak-anak lah kita, anak-anak kita tuan-tuan, orang nak sihir kita. Kita kena tapi tak kuat tak teruk. Anak kita tempiah tu teruk sebab dia tak ada dinding. Dia tak ada hijab. Dia tidak ada benteng. Jadi dia kena teruk daripada kita. Sebab tu bila dengar ayat Quran dia rasa mula mengacau. Mula menangis. Mula mengeluarkan bahasa-bahasa yang pelik. Tapi ada juga yang histeria yang mengeluarkan bahasa pelik-pelik tuan-tuan. Banyak bahasa tuan-tuan, banyak bahasa. Bukan bahasa yang kita fahami. Yang kita tak faham. Contoh macam bahasa Siam. Contoh dia bukan budak Jawa tapi cakap Jawa. Contoh dia bukan orang bukan keturunan India.
kadang-kadang ada yang keturunan India, tuan-tuan, keturunan yang mamak, tuan-tuan, dia bercakap kadang-kadang keluar bahasa dia. Kadang bahasa Siam, kadang bahasa orang asli, bahasa India atau bahasa apa-apa bahasa yang lain yang kita tak faham, tuan-tuan. Kadang-kadang tak semua, tapi ada setengah kesnya. Kemudian suara yang lantang, suara lantang ni macam-macam, dia menjerit, tuan-tuan. Dia menjerit tadi. Itu yang bunyi suaranya lantang. Dan inilah salah satu marketing strategi di tapak karnival. Seperti saya selalu ikut di tapak karnival jom heboh, tuan-tuan. Ini strategi marketing, tuan-tuan. Marketing supaya orang ramai kat booth kita, supaya orang ramai kat khemah kita. Sampaikan kadang-kadang bila kita buat program itu kena sound. Ustaz, jangan letak mikrofon kat mulut. Ustaz, jangan letak mikrofon kat mulut. Dia punya staff, dia punya volunteer dia mari pesan. Ustaz, jangan letak kat mulut. Ikut bising. Saya kata, okey. Sekejap, tuan-tuan. Lepas tu, korang letak sikit. Bagi dia jerit. Bila tengah buat rotan, dia jerit. Itulah marketing strategi. Sebab, tuan-tuan, tempat lain pun menjerit juga. Setiap satu booth tu ada speaker masing-masing. Ada speaker masing-masing, tuan-tuan. Ada dua speaker utama, tuan-tuan, yang menghala ke dalam booth kita. Dalam masa yang sama, jarak hanya beberapa kaki dia dengan booth sebelah. Dengan khemah sebelah. Khemah sebelah pun ada. Kebetulan khemah sebelah tu mai artis pula, tuan-tuan. Dia menyanyi pula kat situ. Dia menyanyi, kita ceramah, tuan-tuan. Tuan-tuan agak orang nak duduk kat mana? Tuan-tuan tekalah, tuan-tuan. Orang nak pergi duduk kat artis tu ke, orang nak pergi dengar ceramah? Tak, tuan-tuan, tak semua ke artis, tuan-tuan. Sebab kadang-kadang ada juga orang tua-tua datang. Biasa orang tua-tua. Orang muda jarang, tuan-tuan. Orang muda akan pergi pada artis. Tapi orang tua-tua yang dia suka menjelit ilmu, kadang-kadang tak larat nak jalan. Juga kat anak, apa pergi jalan, mak duduk sini. Ada kuliah-kuliah sini, mak duduk sini lah. Ada, tuan-tuan, dia duduk, dia tak gimana. Kadang-kadang kita bagi air, tanya makcik daripada mana, gini-gini. Oh, makcik malas nak jalan, anak nak jalan, biarlah. Kebetulan makcik tengok ada program agama sini, duduk je lah sini, dia kata. Orang tua tunggu, tuan-tuan. Orang muda cabut, tuan-tuan. Akhirnya cerita bab agama, booth bab agama kosong. Jadi salah satu strategi dia panggil lah dengan kumpulan-kumpulan nasyid, penceramah-penceramah, buat demo. Saya cukup suka kalau buat demo di situ. Saya akan pastikan mikrofon tu bila ada orang jerit, tuan-tuan, kata saya akan rapat sikit. Alih. Jerit lagi. Letak. Bila letak ni, tuan-tuan. Sekali lagi bila kali kedua kali ketiga dia tuan-tuan. Vup. Penuh. Gelap dah khemah kita, tuan-tuan. Gelap khemah kita. Sebab penonton akan ramai. Bila dia dengar suara-suara pelik, tuan-tuan. Ini marketing strategi untuk panggil orang. Tak perlu kita nak panggil, mainlah kak, singgah, main tengoklah kita majlis ilmu. Mula-mula kita buatlah sekejap, tuan-tuan. Lepas tu susah, tuan-tuan. Orang tak akan datang. Susah nak datang, tuan-tuan. Sebab orang lebih tertarik dengan hiburan sedikit, tuan-tuan. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan muslim, muslimat dirahmati Allah. Kadang-kadang bukan nak mengambil hiburan pun, tuan-tuan. Di situ orang nak beli barang. Kadang-kadang dia jual harga murah, tuan-tuan. Harga murah. Mana nak dapat satu beg, tuan-tuan. Harga RM20. Harga kat luar mungkin RM30. Mana RM10 lagi, tuan-tuan. Di situ dapat RM20. Saya masih ingat, tuan-tuan, suatu kita jom heboh di Sabah, tuan-tuan. Jom heboh di Sabah. Paling seronok, tuan-tuan. Paling seronok. Tuan-tuan bayangkanlah, tuan-tuan. Saya bukan nak promosi, tidak, tuan-tuan. Saya cuma nak cerita pengalaman saya, tuan-tuan. Yang selain daripada rawatan, saya suka tengok booth-booth lain, tuan-tuan. Kalau pergi Sabah Sarawak, tuan-tuan. Kalau pergi Sabah Sarawak punya program jom heboh, tuan-tuan. Kalau ada buat perubatan, memang letih badan, tuan-tuan. Sangat letih, tuan-tuan. Sebab apa? Ramai. Ramai yang ada masalah. Bukan Sabah Sarawak saja, tuan-tuan. Di Semenanjung pun, di Malaysia, di Semenanjung ni sendiri pun ramai. Tapi tidak seramai di Sabah dan Sarawak, tuan-tuan. Oh, Sabah Sarawak seronok, tuan-tuan. Kalau pergi Sarawak, saya Sabah itu hari itu. Dan saya masih ingat, tuan-tuan, sampai hari ni. Tuan-tuan, mereka buat jualan ni, tuan-tuan. Jualan ni biasa mereka hantar dengan kapai awal-awal, tuan-tuan. Hantar dengan kapai awal-awal. Contoh macam Maggie, ya, jenama Maggie, contohkan, tuan-tuan. Jadi bila di jom heboh, tuan-tuan, mereka akan bagi promosi, tuan-tuan. Rendah harga, murah, tuan-tuan. Harga murah. Jadi, tuan-tuan, hari pertama, tuan, hari pertama buka jom heboh, tuan-tuan. Kedai Maggi dan pukul 2, pukul 3 tutup lah. Booth Maggi tutup pukul 3, tuan-tuan. Pasal apa? Barang habis. Barang habis, tuan-tuan. Sebab barang habis, diorang membeli tu tadi, tuan, ramai. Waktu tu lah, tuan, sonok, tuan, sonok. Kita bukanlah pergi pasal hiburan tu, tuan-tuan. Tidak, tuan-tuan. Kita pergi dalam urusan dakwah. Tapi
dakwah dengan cara yang kaedah yang boleh kita tolong tadi tuan-tuan, yang boleh kita buat. Jadi tuan-tuan, begitu juga jalan-jalan lain tuan-tuan, sampaikan terpaksa telefon dealer-dealer yang mereka bekalkan daripada Semenanjung, yang bekal kepada Sarawak, telefon stoki-stoki besar ni tuan-tuan, stoki-stoki besar ni supaya hantar, supaya hantar Maggi untuk besok tuan-tuan. Adalah yang datang hantar, mana kutip balik nanti ganti semula tuan-tuan, konsep ganti semula nanti. Dan ada juga tuan-tuan orang yang berniaga tuan-tuan, setahun hanya 7-8 kali saja. Setahun 7-8 kali saja dia berniaga. Saya tanya, "Bang, biasa kata nak jom heboh niaga mana?" Dia kata, "Tak. Dia tak pernah niaga. Dia tak niaga pun," dia kata. "Dia hanya ikut jom heboh. Dia hanya ikut jom heboh saja tuan-tuan." Sebab itulah tuan-tuan, ada orang buat event management tuan-tuan. Event management pergi daerah-daerah tuan-tuan. Tuan-tuan kalau ada peluang tuan-tuan ikut. Saya tak dan sebab saya duk ceramah tuan-tuan. Saya tak dan ikut. Ada event-event tuan-tuan, tuan-tuan ikut. Ikut tuan-tuan. Kalau orang berniaga lah, orang berniaga. Memanglah tuan-tuan. Jadi susahlah sedikit. Terpaksa angkut anak bini kadang-kadang. Tapi biasa mereka buat hujung minggu tuan-tuan. Hujung minggu. Dapatkan tarikh untuk setahun tuan-tuan. Macam dulu tuan-tuan di Jom Heboh tu. Dia bukan yang daftar dengan Jom Heboh. Tapi dia dapat. Dapat biasa Jom Heboh dah tahu. Tarikh setahun tuan-tuan. Dia dah mark tarikh-tarikh tadi. Dia berniaga apa tuan-tuan? Dia hanya berniaga makanan ringan yang cucuk-cucuk, goreng-goreng tuan-tuan. Fishball goreng, fish cake goreng, berbola ikan, berbola sotong, berbola udang. Hanya itu saja dia berniaga tuan-tuan. Tapi table dia banyak tuan-tuan. Satu kemah besar table dia tuan-tuan. Dia tidak masuk ke dalam pun, tetapi dia duduk di luar. Ada tempat-tempat dia tak boleh masuk dan duduk di luar. Dan saya pernah sembang, "Okey tak bang jualan?" Dia kata, "Setakat ni okey lah." Biasa 3 hari tuan-tuan. Biasa jualan dan 3 hari. Jumaat petang, Jumaat, Sabtu, Ahad tuan-tuan. Biasanya tuan-tuan. Jumaat petang tu dah mula tapi tak ramai orang. Yang ramai orang ialah hari Sabtu dan hari Ahad lah. Ataupun hari Jumaat, hari Sabtu. Antara dua tu lah, tengok bergantung pada negeri mana tuan-tuan. Saya kata, "Okey ke bang ikut?" Itu yang saya boleh tahu tuan-tuan. Saya sembang-sembang dia, rupanya dia hanya berniaga ikut jom heboh saja tuan-tuan. Dia cari rezeki ikut situ tuan-tuan. Dia pandai ambil peluang. Hanya jom heboh saja. Waktu lain tak ada. Dia memang gantung kuali tuan-tuan. Waktu lain. Maknanya lebih kurang sebulan lebih sekali berniaga. Sebulan lebih sekali berniaga tuan-tuan. Kalaulah program tu mungkin lagi kerap tuan-tuan, pada waktu tu mungkin lagi banyak dia dapat tuan-tuan. Tak banyak tuan-tuan dia dapat dalam sehari 5,000 tuan-tuan. Sehari 5,000 tuan-tuan. Hanya berniaga tu saja. Sehari 5,000 tuan-tuan. 2 hari 10,000. Bayar aja kerja kedebuk kedemak dia kata potong separuh lah, kata potong separuh paling mudah. Mana kalau 10,000 5,000 tu dia punya cukup lah tuan, sebulan dia kata sebulan 5,000 cukup jadi ya tuan. Negatif saja tuan. Rezeki tuan, peluang Allah buka. Dia pandai. Dia ada, dia tengok dan dia nampak. Kita tengok tak nampak. Itu beza tuan. Dia tengok dan nampak. Dia nampak peluang. Kita tengok tapi tak nampak peluang tadi. Okey, dalam kilang tempat tu selalu tiba-tiba time tu rasa macam berat je. Rupa-rupa ada 2-3 orang dapat rasa. Okey, betul. Kadang-kadang terutama kalau tuan-tuan dan puan-puan belajar dalam perubatan tuan-tuan, pergi ke sesuatu tempat yang memang contoh air terjun, contoh tuan-tuan, tempat-tempat yang mandi manda, tepi laut, pinggir hutan, masuk hutan. Tuan-tuan, kita bila kita dah belajar tuan, kita akan cepat rasa tuan. Bila masuk tempat satu kita rasa, rasa ada benda tengok, rasa macam mengemang ni, naik tuan. Dia mengemang mulut tengkuk tuan, mengemang mulut tengkuk. Kita cepat rasa tuan. Kalau kita terutama kita dia dah banyak buat zikir, banyak belajar tu, kita boleh rasa kehadiran-kehadiran tadi. Terutama tempat-tempat kita pergi tu memang tempat depa, tuan-tuan, tempat mandi tuan-tuan. Tempat mandi kan jarang juga orang pergi seminggu sekali yang paling ramai. Hari Sabtu Ahad atau hari Minggu yang ramai orang tuan-tuan. Jadi kalau kita pergi hari biasa tuan-tuan, kadang-kadang sunyi tuan-tuan. Oi, rasa gerun tuan-tuan. Rasa gerun. Kita rasa macam oi, lain betul rasa dia tuan-tuan. Sama juga tuan-tuan. Banyaklah tuan-tuan pengalaman saya pergi tempat-tempat yang begitu tuan-tuan. Macam tuan ni cakap lah tempat kilang. Tempat tu selalu lalu. Tiba-tiba time tu rasa macam berat je. Rupa-rupa 2-3 orang dapat rasa. Kita boleh rasa tuan. Dengan kehadiran benda tu kita boleh rasa. Ada benda sesuatu. Kalau dia lemah semangat, memang kena. Dia lemah semangat, dia kena tuan. Dia kena. Sebab tu lah kadang-kadang kita nak mandi. Saya cukup takut tuan bila pergi tempat mandi yang kita tak kenal.
nak tempat mandi yang kita tak kenal. Saya kadang-kadang main agak-agak, anak-anak pun kita perhatikan, tak beranilah nak lepaskan pergi tempat-tempat yang agak dalam sikit, tak berani. Sebab saya tak kenal. Tapi kalau tempat kita kenal, macam kampung saya, sungai saya tahu tuan-tuan. Tempat kita tahu lah. Kita kenal. Dan kita tahu mana kawasan bahaya, mana bukan kawasan bahaya. Kita dah tahu dah. Mana kawasan yang sedut air, mana kawasan yang okey boleh mandi, walaupun dalam boleh mandi. Di sungai saya tuan-tuan, kita ada tempat lata juga tuan-tuan. Ada lata. Di kampung saya tu ada 2-3 lata tuan-tuan. Saya kalau balik kampung, kadang-kadang bawa lah. Berjalan pergi mandi mandar tuan-tuan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Seterusnya, orang yang kena histeria ni juga kan tuan, dia boleh nampak. Dia boleh kena tu tadi sebab dia nampak. Dia nampak sesuatu, dia nampak benda. Kadang-kadang nampak lintasan, nampak kelibat hitam melintas depan dia tuan-tuan. Melintas depan dia. Ni ada sahabat kita tanya melalui messenger, ada rawatan scan jarak jauh. Okey, scan jarak jauh ni tuan-tuan, sebenarnya dalam perubatan Islam ni dia tak ada. Dia tak ada tuan-tuan, tak ada. Rawatan jarak jauh dalam perubatan Islam ni sebenarnya tak ada tuan-tuan. Tapi ada setengahnya orang buat dengan kaedah yang sekarang, teknologi yang sekarang ni, dia gunakan video call. Guna video call tuan-tuan. Tapi keberkesanan dia sangat kurang lah tuan-tuan. Keberkesanan dia sangat kurang. Sama je macam kita pasang CD. Sama macam pasang CD tuan-tuan. Konsep dia, kita dengar semula. Orang dah baca rakaman, kita pasang di rumah. Sama ada kita download sama ada dengan CD ke, ada ataupun download ruqyah syar'iyah dalam telefon ke, dalam apps tuan-tuan, dalam apps Google Apps tu boleh ada, ada dalam ruqyah syar'iyah. Jadi tuan-tuan, kadang-kadang keberkesanan dia tu kurang lah. Dia kena berhadapan biasa dia tuan-tuan. Sebab bila berhadapan ni, kadang-kadang perawat ni dia ada satu aura tuan-tuan. Aura, bila kita bacakan ayat ni, ada ayat-ayat yang kita tekankan. Tekankan beberapa ayat yang kita tekan, kadang-kadang kita beratkan. Contoh macam falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihisyah innallaha sayubtilu. Kita tekan innallaha sayubtilu. Qilu kita sebut. Kadang kita tekan kuat tuan-tuan. Kadang kita ulang yang tu berkali-kali je tuan-tuan. Kalau kita nak tahu kan, itu kaedah ayat scan tuan-tuan. Ayat scan salah satu je tuan-tuan. Kita baca. Jadi dia, kalau tanyalah saya, sebenarnya perubatan jarak jauh tak ada. Kecuali doa lah. Doa tu mungkinlah boleh ihtiyat tuan-tuan. Doa ni kita doakan, niatkan atas nama siapa lah. Siapa bagi nama, kita niatkanlah untuk mereka. Cara doa tuan-tuan. Dengan sembahyang hajat dan doa. Itu yang biasa kita buat. Dan saya selalu buat dengan Yasin lah tuan-tuan. Saya kalau saya buat selalu biasanya dengan Yasin. Ni tuan-tuan, sebenarnya hari tu saya terlepas hari sebenarnya tuan-tuan. Sepatutnya 25 hari bulan hari tu, hari Khamis, sepatutnya malam tu saya ada bacaan Yasin tuan-tuan. Sebenarnya saya ada bacaan Yasin untuk kita hindar masalah penyakit. Sebab 11 hari bulan dengan 18 hari bulan, 11 hari bulan dengan 18 hari bulan tu hari kita ada buat bacaan Yasin untuk pelajar-pelajar SPM 2 minggu terus. Dan sepatutnya 25 HB tu saya ada ni, dah ada poster. Saya lupa tuan-tuan. Saya lupa hari tu, hari Khamis tuan-tuan. Sampai ke malam, malam rumah lah, kenapa tak baca Yasin malam ni? Haa, saya kata, saya pun buka balik tengok telefon saya lah, dah ada poster dia 25 HB. Nanti insyaAllah tuan-tuan ada beberapa HB lagi. Saya buat 25. Selepas 25 berapa tuan-tuan? Berapa bulan? Mungkin dalam berapa bulan nanti tuan-tuan tengok. Saya tak ingat tuan-tuan. Ada beberapa bulan, 25. Saya buat 2 minggu sekali. 25, 26, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mungkin 11. Sebelah tuan-tuan. Sebelah hari bulan 3. Sebelah bulan 3 nanti saya akan buat lagi sekali tuan-tuan Yasin. Saya buat 2 minggu sekali. Buat masa sekarang 2 minggu sekali yang saya mampu buat tuan-tuan. Cuma nanti untuk arwah pun kita ejah tuan-tuan. Untuk arwah kita ejah juga. Arwah di luar jadual lah. Untuk arwah di luar jadual, terutama ni dekat-dekat Ramadan tuan-tuan, biasa orang nak buat untuk arwah. Nanti saya akan cuba buat juga. Saya buat tak ramai tuan-tuan, saya buat seorang-seorang ni saya. Kalau kebetulan ada anak saya yang tahfiz tu balik, kami buat berdua. Kalau dia duduk di sekolah, sekarang ni dia pun dah masuk sekolah dah lama tuan-tuan. Dia pun dah balik-balik ke sekolah. Jadi saya buat seorang-seorang tuan-tuan. Saya buat seorang-seorang. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Ayat mata sihir ya tuan-tuan. Ya. Ayat mata sihir. Innallaha sayubtiluh tuan-tuan. Biasa kalau orang ada guan ini kita bacakan suatu kita scan. Salah satu ayat lah yang kita baca,
Sewaktu kita scan, sewaktu kita pendengarkan bacaan-bacaan Al-Quran, kita istilah sebagai scan, itu salah satu ayat dia tuan. Qala Musa majitum bihisih innallaha sayubtiluh. Ulang. Innallaha sayubtiluh tu ulang sama ada 3 ke 7 ke 21 tuan. Dan kita akan tekankan sedikit. Tekankan sedikit tuan. Itu yang kita panggil ruh Al-Quran dari bacaan-bacaan tadi, dia ada aura dia tuan. Ada aura tersendiri. Kadang-kadang kita baca ayat ni tak ada apa pun, dan bila kena satu-satu ayat tuan, bila dia ada tindak balas tuan, ulanglah ayat tu tadi. Kadang-kadang jin ni dia ada kelemahan masing-masing, ada kekuatan masing-masing. Jadi bila kita baca satu ayat tu, baca banyak ayat, tiba-tiba kena ayat tu, nampak dia macam gelisah sedikit. Tuan ulang ayat yang sama. Ulang banyak kali ayat sama tuan. Saya pernah buat rata hanya baca Fatihah saja tuan. Hanya baca Fatihah saja. Tapi jadi amalan dululah. Surah Fatihah tu jadi amalan. Memang dah jadi amalan daripada kecil tuan. Tapi jadi amalan untuk perubatan. Jadi amalan untuk perubatan kita niat lah. Niat sewaktu kita nak beramal dengan surah Fatihah tadi sebagai untuk perubatan tuan. Jadikan amalan. Lepas tu kita boleh guna surah Fatihah saja. Baca surah Fatihah saja. Ulang. Saya pernah ulang sampai 40 kali tuan. Orang tu tengok, pasangan dia tengok, baca baca Fatihah saja. Mungkin lah tuan dah fikiran, ustaz ni baca Fatihah je, macam tak ada ayat lain. Tapi Fatihah tuan-tuan yang tak tahu, sangat kuat. Umul kitab tuan-tuan, ibu Al-Quran. Suatu Fatihah tu tadi, ibu Al-Quran tuan-tuan. Dia segala ibu. Dialah utamanya tuan-tuan. Suatu Fatihah, hebatnya suatu Fatihah tuan-tuan. Semayang tak sah kalau tak baca. Semayang tak sah kalau salah baca pun. Ini hebatnya suatu Fatihah tuan-tuan. Dia adalah rahsia-rahsia intipati suratul Fatihah itu sendiri tuan-tuan. Jadi amalan dia, buat amalan dulu, lepas tu nanti buat rawatan. Hanya baca surah Al-Fatihah saja. Boleh tuan-tuan. Ustaz saya belum aman nak buat rawatan. Cubalah baca. Baca pada anak-anak tu, buat air untuk bagi lembut anak tuan-tuan. Boleh tuan-tuan. Baca surah Al-Fatihah walaupun ada ayat-ayat khusus tambahan, doa-doa tambahan yang lain. Tapi ustaz buat masa sekarang saya nak baca Al-Fatihah saja. Baca tuan-tuan. Yakin. Yakin biiznillah, semuanya dengan izin Allah. Sebab kita minta direct dengan Allah. Kita bukan minta pada siapa-siapa. Kita minta terus dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan orang yang paling mustajab doa dia ialah mak. Tuan-tuan, doa yang paling mustajab sekali ialah mak. Mak, kalau ada apa-apa berkenaan dengan anak, doakan yang baik-baik. Jangan keluar daripada satu mulut-mulut kita ni, jangan keluar benda hak tak elok tuan-tuan untuk anak-anak. Doa mak sangat mustajab. Sangat mustajab. Sama ada cepat atau lambat. Kadang-kadang datang cepat, kadang-kadang datang lambat. Tuan-tuan. Mak ni bila berdoa tuan-tuan, ada satu kes saya nak kongsi dengan tuan-tuan. Ada satu kes tuan-tuan. Saya buat rawatan dengan keluarga dia tadi tuan-tuan, saya buat rawatan satu kes. Dia berceritalah, dia bercerita, tapi benda tu dah lama terjadi tuan-tuan. Dia bercerita ustaz. Dia kata, ini yang cerita ni perempuanlah, mak tadi, mak. Saya sebenarnya ada cerita nak kongsi, tapi benda ni dah berlalu lama lah. Dia kata dah berlalu lama lah. Dan menjadi satu tinggal kesan. Tinggal kesan dalam hidup dia tuan-tuan. Sangat mendalam. Kesan tu sangat terguris. Sangat terluka lah tuan-tuan. Sangat terluka. Sebab dengan kelancangan mulut dia tuan-tuan. Kelancangan mulut dia. Rumah dia ni ialah orang-orang yang ada-ada lah. Dia ada beli satu pasu tuan-tuan. Pasu daripada China, dinasti apa tuan-tuan, mahal. Satu pasu tu ingat ke puluh ribu. Dia pasu tuan-tuan, kalau pergi kedai-kedai China kan ada pasu yang tinggi tu tuan-tuan. Yang daripada dinasti tu, dinasti Ming, dinasti apa semua tuan-tuan. Ha, tu daripada tu dia beli, dan harga tu memang mahal lah tuan-tuan. Tapi anak dia kecil-kecil lagi waktu tu tuan-tuan. Dia kata anak dia kecil-kecil lagi waktu tu. Satu ketika anak-anak tengah main tuan-tuan, tempuh lah. Anak-anak tadi terlanggar pasu tadi, jatuh pecah. Hancur, pecah hancur tuan-tuan. Dia pun punya marah tadi tuan-tuan, sebab benda tu mahal. Benda tu mahal. Dia pun kata apa, hang ni main gini-gini. Dia kata marah. Lelah dia kata apa tuan-tuan, hang esok kalau mati hancur lah kutu lah. Dia kata, oh tuan-tuan, dalam keadaan marah. Hang esok mati hancur lah kutu lah. Dia kata. Masa terus berlalu. Anak makin lama makin besar. Tak ada apa-apa berlaku pun besar. Akhirnya anak-anak semua dah berjaya. Dan salah seorang anak yang dia kerja engineer. Engineer tuan-tuan. Dia kerja
engineer lah, jurutera tuan-tuan. Jurutera, jurutera bahasa Melayu, engineer tuan-tuan. Jurutera pembinaan. Jurutera pembinaan. Buat projek sana, buat projek sini. Dan rezeki anak pun sangat murah tuan-tuan lah. Sangat murah, rezeki anak pun sangat murah tuan-tuan. Namun satu ketika terjadi tuan-tuan. Ada satu bongkah simen yang sewaktu dia bawa kerja daripada atas tuan-tuan, jatuh. Jatuh tepat kena anak dia tuan-tuan. Tepat kena anak dia. Bila dia sampai di situ tuan-tuan, terus dia ingat balik sumpah dia dulu. Terus dia ingat balik sumpah dia dulu. Dia sumpah kan. Secara tak langsung dia dalam keadaan marah tadi tuan-tuan, sebab anak dia tempuh, anak dia terlanggar pasu tadi, hancur pasu tadi. Dia kata dia doakan. Tu doa kan. Doa kan. Al-kalamun doa. Percakapan ialah doa tuan-tuan. Dia doa. Hang mati esok, hancurlah kutu lah kata. Hancur anak dia tuan-tuan. Kena empat dengan tiang besar tuan-tuan. Dengan tiang satu bongkah yang besar tuan-tuan. Kena empat di sini. Hancur tuan-tuan. Dia terduduk tak boleh kata apa tuan-tuan. Tak boleh kata apa. Sebab sumpah seorang ibu tuan-tuan. Sumpah seorang ibu. Jadi tuan-tuan, pesan pada isteri-isteri, puan-puan yang duduk dalam ni, nak cakap sesuatu pada anak, tapis-tapis. Hang ni bodoh, bengong. Bodoh, bengong duduk di mulut. Bodoh, bengong, bodoh, bengong, bodoh, bengong. 40 kali sebut. Bodoh, bengong lah budak tu tadi tuan-tuan. Cukup 40 hari yang tuan. Di hidup kita belasan tahun pula. Daripada kecil kita bodohkan, kita bengongkan. InsyaAllah jadi budak bodoh, jadi budak bengong budak tadi. Siapa minta? Mak ayah minta. Mak yang doa kan. Sebab tu mulut kena betul-betul jaga dengan anak kan. Sebab tu orang tua-tua dulu tak sebut bodoh, bengong, tak ada. Dia bertuah betul budak ni. Bertuah betul budak ni. Geram ni, geram ni kan. Geram tu, ih, bertuah budak ni, bertuah. Dia marah. Tapi cuba kontrol tu kan. Tapi kadang-kadang mak-mak sekarang ni stres lebih. Nah, sebab dia pergi kerja lah apa semua, dia pun stres lebih tuan-tuan. Bila marah dia keluar macam-macam kataan. Kadang-kadang hak marah dia pejabat balik rumah, dia lepas pada anak-anak tuan-tuan. Allah, kesian anak-anak tuan-tuan. Kesian anak-anak. Jadi tuan-tuan dan perempuan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Ini cerita histeria lah, cerita histeria. Okey, nanti kita tengoklah. Dah habis tanda-tanda tu tadi. Itu antara dia, antara tanda-tanda dia lah tuan-tuan. Dan mungkin ada lagi, kalau tuan-tuan nak tambah, tambah saja lah. Tambah saja tuan-tuan. Saya bagi mungkin sebahagiannya saja. Jadi tuan-tuan, muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Saya rasa cukup dah dulu setakat tuan-tuan. Dah pukul 10 lah. Dah pukul 10 tuan-tuan. Dah sejam dah kita bersembang. Sejam dah kita bercakap. Jadi insyaAllah pada malam esok kita masih lagi cerita bab histeria tuan-tuan. Malam esok kita tengok kaedah rawatan histeria. Kaedah rawatan sama je macam saya sebut yang sebelum-sebelum ni. Tapi mungkin lebih detail sedikit lah. Lebih detail sedikit untuk malam besok. Cuma besok tengok. Kalau saya sempat sampai rumah awal, saya live lah awal. Tapi kalau saya tak sempat sampai awal, saya bagi tahu. Sebab besok mungkin saya ada temu janji di luar. Dan besok saya kena pergi ke balai tuan-tuan untuk buat permohonan untuk rentas daerah. Jadi tengok, kalau sempat saya sampai awal, saya buatlah. Kalau tak sempat macam biasa, saya buat ikut dalam kereta saja. Saya buat dalam kereta lah tuan-tuan. Jadi kalau dalam kereta tu audio dan juga video dia kurang lah tuan-tuan. Audio dan video dia sangat kurang dalam kereta tuan-tuan. Jadi cukup sekat itu saja tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, perempuan, muslimin, muslimat dirahmati Allah sekalian. Yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kurang itu daripada kelemahan diri saya. Jadi tuan-tuan dan perempuan, mohon maaf, terasa bahasa, terlepas cakap, terlepas kata. Jumpa lagi pada pagi esok insyaAllah. Jika Allah panjangkan usia kita, Allah panjangkan umur kita, pagi esok bincang bab kematian. Dan pada malam ni kita tutup. Saya suka nak tutup dengan lagu Laukana Bainana.